Adil, inklusif, kedaulatan undang-undang serta kepelbagaian ini antara prinsip yang dibawa oleh Malaysia Baharu. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail yang kini berada di Brussels, Belgium bagi menghadiri sidang kemuncak ASEAN Eropah ASIM 2 ke-12 berkata, atas semangat inilah berlakunya perubahan besar di dalam politik negara selepas PRU 14 Mei lalu. Ini antara intipati ucapan beliau yang bertemakan memperkukuh sistem pelbagai hala, meningkatkan kerjasama ASIM untuk cabaran global. Wartawan Wan Rosma Ramli melaporkan. Timbalan Perdana Menteri menekankan di bawah era Malaysia Baru, rakyat negara ini sama sekali menolak fahaman perkauman. Pelampau agama juga amalan rasuah. Paling penting, amalan tadbir urus yang baik berlandaskan kepada prinsip undang-undang menjadi keutamaan kerajaan. Beliau turut memaklumkan meskipun kepelbagaian di Malaysia ini adakalanya mencabar, namun ia merupakan satu rahmat dan menjadikan negara lebih kuat. Our strength comes from uniting on a common path and our shared values, the values of inclusivity, of living side by side, in tolerance and harmony, sharing a common vision for Malaysia to succeed and stand united during times of adversity. These are values that ushered in the first ever change in government since Malaysia's independence. Berucap pada sesi pleno kedua di sidang kemuncak ini, Datuk Seri Dr. Wan Azizah mengambil kesempatan untuk menerangkan dengan lebih mendalam berkaitan Malaysia Baru kepada pemimpin dari blok Asia dan Eropah. Ini merupakan lawatan pertama beliau ke Eropah selepas dilantik menjadi Timbalan Perdana Menteri.